Hello, what's up guys? So hari ni aku bukan nak unbox kasut, aku bukan nak unbox barang kamera, aku nak unbox stroller, kasut, playpen. Alright guys, itu je video unboxing aku hari ni. Ada 3 kotak, stroller, kasut dengan playpen. Tapi playpen je aku tak pasang tadi. Kasut aku dah buka, stroller aku dah buka habis. Playpen aku tak buka lagi sebab baby belum tidur kat playpen lagi. Oh my god, ada satu barang lagi baru sampai. So jom kita sambung unboxing. Wizard with triple Z. Follow IG aku Wizard. Subscribe channel ni, subscribe and tekan loceng, tekan loceng. Comment kat bawah, comment kat bawah video aku unboxing apa lagi kali ni. Unboxing kali ni lain sikit sebab aku unboxing barang baby. Kena unboxing mainan lah lepas ni kan. Be sure to like and subscribe my channel. Alright, I see you guys in my next one. Bye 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 bye. Oh, tarik. Wow. Satisfying, tengok eh.